Mahkamah Rendah Syariah Shah Alam hari ini menetapkan 9 Mei bagi sebutan semula kes cerai pelakon Hafiz Rosyidi 29 tahun dan isterinya Nurul Syuhada Ahmad Syukri 29 tahun. Ini kerana terdapat isu baru apabila Nurul Syuhada mendakwa suaminya melafazkan cerai terlebih dahulu melalui aplikasi WhatsApp pada 22 Januari lalu. Lantaran itu, Hakim Syari'i Siti Rahmah Husin menetapkan tarikh 9 Mei depan selepas Peguam Syari'i Dato' Akbaruddin Abdul Kadir yang mewakili Hafiz memohon satu lagi tarikh lain bagi menjawab tuntutan balas berhubung isu lapas cerai tersebut. Selain Akbaruddin, Hafiz turut wakili Peguam Syari'i Umi Kartini Abdul Latif. Sementara itu, Peguam Syari'i Nur Farhana Abdul Manaf yang mewakili Nurul Syuhada mengesahkan sudah memfailkan satu pembelaan dan tuntutan balas berhubung isu lapas cerai. Balik.